हाँ भाई पोषण नहीं था ना बाहर को डॉक्टर का रिपोर्ट है ना भाई को नहीं रखा है तो चाहे जो कुछ भी मैं गेन हो ना मजे मजे कमोलू रे अंगे देखो मैं Beli apa? Mahal pada Penang, Penang. Ya. Oh, ni hak dia bersilat lah. Saya pergi rekam untuk hidup dengan dia ni. Depan ni. Line up. Line up. Line up. Yes, sir. Assalamualaikum, mai sini adik. Baling. Ya mai ya semua, ya semua. Lai ya, sir, ya, sir, lai. Satu berapa? Yes, sir. Satu sepuluh ringgit. Satu sepuluh ringgit. Action, sir, action, chai. Action, chai. Ho. Ya, action. Tinggi sikit, chai. Yang baru diproses. Hai, Buah banyak banyak. Jom pergi jangka seri yang kita lah. Kat tengah nak pergi mana pula. Kopi. Dah ya, suai, ya, suai lah ni. Dah ya, suai. Thank you.
pohon strawberry yang dulu. Durian Shake at Flea Market. Yeah.
ini warga sama urusan ini. Kita pergi. Oke, sembahyang ya. Jadi bayarnya ya. Kopi O.
ada traffic kan ada orang lain. Bukan orang yang senyum ni. Sejak tahun dulu Thank you.